Alah tengok dia tidur macam ni kan. Rasa kesian sangat. Tengoklah tu. Suruh engkaunya. Terkerepek tangannya. Kaki tu terkuat sampai ternampak perutnya tu. Kesian sangat tengok. Rasa sedih sangat tengok dia tidur ni macam ni. Hai. Tapi kalau ingat pada kan, pukul 3 pagi, 2 pagi, kita nak tidur tu lah dia duk menyahut seruan kucing bergaduh dekat luar. Hei, geram je kita ni, wah. Tahan, sabar je.